Okay, nak buka kepala gas, yang pertama kena turunkan button warna hitam melentang. Lepas tu pakai ibu jari picit ke dalam. Picit baru angkat. Okey. Sudah siap. Kita nak pasang gas baru, pastikan masukkan dulu kepala gas. Masukkan dulu betul-betul. Dah masuk. Lepas tu pakai tapak tangan. Pakai tapak tangan, tekan. Dia bunyi tak. Okey. Bunyi tak baru boleh masuk. Baru pusing button naik ke atas. Menegak. Lepas tu tekan button warna gold, picit. Picit satu kali. Lepas tu ketuk dekat selitik warna kuning. 1, 2, 3. Boleh buka gas. Mari. Baru buka. Baru ada gas. Baru ada gas. Alright. Okay. Kalau sekiranya buka gas tak ada, buka api tak keluar, gas tak berbunyi, ketuk lagi sikit. Ketuk kuat sikit. Okey, itu saja.